Hai semua, welcome back to my channel. Hari ini saya nak share resepi apam pisang. Jom kita start. Kita perlukan 8 biji pisang emas, 3 biji telur, minyak masak 1 cawan, gula 1 cawan dan juga sedikit garam. Saya suka guna measuring cup ni. Kalau tak ada, boleh guna cawan minum teh. Masukkan kesemua bahan ke dalam blender dan blend sehingga halus. Kemudian, masukkan adunan tadi ke dalam bekas baru. Seterusnya, sediakan 2 cawan tepung gandum, baking powder dan juga baking soda. Masukkan 1 sudu teh baking powder. Satu sudu teh baking soda. Dan juga tepung tadi. Ayak ke semua bahan. Kacau sehingga adunan sebati. Seterusnya, boleh didihkan air di dalam pengukus. Sementara tunggu pengukus panas, boleh sapukan sedikit minyak ke dalam acuan supaya kuih tak melekat nanti. Kemudian, boleh masukkan adunan ke dalam acuan. Boleh hias apam dengan pisang yang dipotong nipis-nipis. Kukus selama 15 minit dan guna api besar. Okey, apam pisang dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa untuk komen, like, subscribe dan share video Ain Elas. Bye!